Bukan disebabkan kerajaan negeri tiada duit, namun isu kelewatan pembayaran allowance khas COVID-19 petugas barisan hadapan di Sarawak berpunca senarai nama baru daripada Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak JKNS belum diserahkan kepada kerajaan negeri. Perkara itu disahkan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. So what happened is the name list has to come from Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak before we can pay. Because otherwise, if you keep on paying those people in March, then later on, you got more and more area in April, you got a lot of area get involved. So those people will get missed out. So the name list has to come from Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. It's not because Sarawak government has no money to pay. Tambah Dr. Sim, perincian perlu dilakukan bagi memastikan penyaluran allowance itu dapat dilakukan dengan telus untuk petugas yang layak berdasarkan senarai JKNS. Dr. Sim berkata demikian selepas merasmikan perhimpunan bulanan, penyerahan PPE serta pacuan empat roda dan pelancaran bulan kemerdekaan Jabatan Bomba Sarawak pada Khamis.